Empat lelaki termasuk dua warga emas berdepan detik cemas apabila terperangkap atas pokok lebih 4 jam setelah kawasan ladang di Postbrook dekat lojing Gua Musang Kelantan dilanda banjir. Mangsa masing-masing dua warga emas berusia 69 tahun dan dua lelaki Myanmar yang juga pekerja ladang sayur itu bagaimanapun berjaya diselamatkan oleh anggota bomba. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Gua Musang, Nur Azizi Cik Noh berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 7.31 pagi. Tiga kenderaan pacuan empat roda dan sebuah bot penyelamat dikejarkan ke lokasi kejadian yang terletak kira-kira 1 km daripada simpang pos Belau Gua Musang. Mangsa dikatakan terpaksa memanjat pokok rambai untuk menyelamatkan diri susulan arus air yang laju selepas paras sungai Brook melimpah ke laluan pos Belau. Pasukan penyelamat juga terpaksa meredah arus sungai sebelum berjaya membawa turun mangsa dari pokok berkenaan. Operasi tamatkan kira-kira jam 10 pagi selepas semua mangsa dibawa ke tempat selamat.